Bismillahirrahmanirrahim. Dalam tempoh 14 hari ini untuk pergerakan kawalan yang diumumkan oleh pihak Kerajaan Persekutuan, saya meminta semua penduduk Dun Kemawatan, iaitu di kawasan Kuala Kedah ini, di negeri Kedah secara khususnya dan juga negara Malaysia, supaya kita sabar dengan dugaan dan ujian ini. Kita doakan pada Allah SWT supaya selesaikan isu ini segera, insyaAllah. Kita patuh segala arahan Majlis Keselamatan Negara dan Kementerian Kesihatan Malaysia. Dan saya juga ingin nasihatkan supaya kita bersihkan diri menggunakan hand sanitizer ini. Selalu gunakan hand sanitizer ini selalu. Gunakan mask, pakai mask. Dan kalau kita bercakap atau berjumpa dengan orang, mestilah jarak lebih kurang 1 meter. Akhir sekali, kita doakan supaya negara kita dan negeri ini kembali seperti sedia kala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi SAW suruh kita baca bila kita sampai di satu tempat yang kita nak elak daripada mudarat yang ada pada tempat tu. Boleh juga kita buat amalan pagi 3 kali, petang 3 kali. Pagi tu untuk sehari tu, petang tu untuk malam tu. Dan kalau tuan-tuan pergi specific places, tuan-tuan kata ada keperluan, tuan-tuan nak pergi ke super shopping complex, nak pergi beli barang apa sebagainya, tuan-tuan masuk shopping complex ni, tuan-tuan baca. Baca apa? Nabi SAW sebut, ajak kat kita dalam hadis yang sahih, a'udhu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ikut saya. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ha, baca tiap hari pagi ni, tengah duk wabak ni, tuan-tuan baca. Elakkan, mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada musibah-musibah, daripada wabak-wabak yang macam ni. Kita dan keluarga kita, ajak anak-anak kita nak pergi sekolah, pagi-pagi sampai sekolah baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Tuan-tuan pergi dekat supermarket, tuan-tuan baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Pergi tempat orang ramai-ramai duk takut satgi duk main wabak-wabak macam ni, tuan-tuan baca a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Sebab Nabi SAW sebut Allah akan hindarkan dia daripada tu penyakit-penyakit yang berbahaya tu, macam tu.